Assalamualaikum. Saya Lance Corporal Nur Alif Alfian bin HAMIDI dari Sekolah Kebangsaan Jorak. Senang diri. Ya. Kanan lurus. Pandang depan. Bergerak kiri. Kiri pusing. Hadap ke belakang. Kiri pusing. Hadap ke hadapan. Belakang pusing. Bergerak ke kanan. Kanan pusing. Dari kanan. Cepat jalan. Pelaku terima sijil. Hormat ke hadapan. Hormat. Belakang pusing. Tak kaki. Berhenti. Cara membebat luka dan membalut luka. Satu. Sapukan dengan air yang mengalir. Dua. Keringkan dengan kain yang bersih. Tiga. Sapukan antiseptik. Empat. Sapukan lotion kuning. Lima. Balutkan luka dengan kain anduk. Ikatan simpulan manuk. Bulatan pertama. Bulatan kedua. Tindihkan. Ketatkan. Ikatan buku sila. Kanan atas kiri. Pusingkan. Kiri atas kanan. Pusingkan. Cara leraikan. Al-Kausar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kawthar fa salli li rabbika wanhar inna shaniyaka huwal abtar. Surah Al-Fil. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadbir wa arsala 'alayhim tayran ababil. Tarmihim bi hijaratin bisijjil wa ja'alahum ka'asfin ma'kul. Surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal'asr. Innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bilhaqqi wa tawasaw bilsabr. Doa harian. Doa makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar.